melepaskan pantun bersama-sama. Di tepi selusur batang jerami, pokok rotan tumbuh bersirat serta saling bertolak ansur saling memahami. Seterusnya, ada satu lagi info yang ingin cikgu kongsikan dengan kamu. Tahukah kamu apakah perkataan yang sama erti atau bersinonim dengan perkataan tolak ansur? Baiklah, perkataan yang sama erti dengan tolak ansur ialah muafakat. Program itu akan dijalankan toleransi di Dewan Besar Sekolah Kebangsaan Gemilang. Seterusnya, maklumat yang kedua ialah syarat-syarat penyertaan. Okay, di sini kita boleh lihat ada empat syarat penyertaan, iaitu yang pertama terbuka kepada murid tahun 3 berkaitan dengan pertandingan kuaya antara kelas sempena sambutan Hari Guru. Di dalam dialog yang dilafazkan oleh Saiful, dia bertanya kepada Jimmy, kita akan membincangkan latihan akan kita di dalam buku latihan aktiviti muka surat 69. Latihan ini adalah berdasarkan perbincangan kita dalam buku teks muka surat 62 sebentar tadi. Jika di dalam buku teks muka surat 62 tadi ialah tentang perbincangan antara Saiful dan Yimei tentang pertandingan kuaya antara kelas sempena Hari Guru. Di sini kita dapat lihat terdapat tiga orang murid sedang berbincang mengenai maklumat yang terdapat pada kotak susu bagi program susu sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Tiga maklumat penting yang mereka bincangkan berdasarkan susu kotak tersebut ialah pertama, teruskan dengan perkongsian cikgu pada hari ini. Untuk hari ini, kita masih lagi berada di tema yang sama, iaitu di unit 10 toleransi hubungan perpaduan. Standard kandungan kita pada hari ini ialah 3.3 menghasilkan penulisan. Standard pembelajaran 3.3.1 menghasilkan kerangka dan penulisan karangan naratif dan bukan naratif secara berpandu. Tajuk kita ialah bertolak ansur. Buku teks muka surat 64 dan 65. Objektif pembelajaran. Pada akhir pelajaran, murid akan dapat menghasilkan satu karangan bertajuk tolak ansur secara berpandu berdasarkan rangsangan yang diberikan di dalam buku teks muka surat 64 dan 65 secara bertulis dengan betul. Dan kriteria kejayaan kita ialah murid dapat melengkapkan ayat untuk kerangka karangan berdasarkan buku teks muka surat 64 dan menghasilkan satu karangan lengkap secara berpandu berdasarkan buku teks muka surat 65. Baik, seperti mana yang telah cikgu beritahu di awal perkongsian cikgu tadi, hari ini kita akan belajar untuk menghasilkan karangan secara berpandu berdasarkan buku teks muka surat 64. Perbincangan ini akan cikgu bahagikan kepada dua, iaitu yang pertama, tentang perbualan antara cikgu Haris dengan murid-murid kelas 3 angsana. Cikgu Haris berkata kepada anak-anak muridnya, "Murid-murid, esok kita akan mengadakan persembahan kuaya sempena Hari Kebangsaan. Cikgu harap semua telah bersedia dan saling bekerjasama. Dan ianya telah dijawab secara serentak oleh semua murid-murid tahun 3 angsana." Mereka berkata, "Ya cikgu, kami telah bersedia." Baik, itu adalah perbualan di antara cikgu Haris dengan anak-anak muridnya
murid-murid tahun 3 Angsana. Dan kita beralih kepada bahagian yang kedua, iaitu kita akan bincangkan pula tentang isi penting atau kerangka karangan berdasarkan empat gambar bersiri yang dapat kamu lihat di sini. Baik. Cikgu juga ingin maklumkan bahawa kamu juga boleh merujuk kepada kerangka karangan yang diberikan di dalam buku teks muka surat 65. Baik, seterusnya untuk menghasilkan karangan kita pada hari ini, kita akan menggunakan teknik S, K, O, P. Apakah teknik S, K, O, P ini? Baik, ianya adalah satu teknik untuk bina ayat di mana S merujuk kepada siapa ataupun pelaku ataupun orang, K merujuk kepada kata kerja atau aktiviti atau perkara yang dilakukan oleh pelaku ataupun orang, O ialah objek ataupun benda, manakala P ialah perluasan, iaitu maklumat lanjut berkenaan dengan pelaku atau kata kerja ataupun objek. Baik, kita akan tengok contohnya di dalam ayat ini. Untuk S atau siapa ataupun orang, Saiful. Kata kerja, apa yang dilakukan oleh Saiful? Menyanyikan, iaitu Saiful sedang menyanyikan, ya, menyanyikan. Objek, lagu, manakala perluasan ialah dengan penuh semangat. Baik, kita akan lihat lebih banyak penggunaan teknik skop dalam ayat yang akan kita bina di dalam karangan kita nanti. Kita akan teruskan lagi perbincangan kita berkenaan dengan gambar bersiri yang ada di dalam buku teks muka surat 64. Baik, sekarang kita akan tengok gambar bersiri yang pertama. Di sini kita boleh lihat terdapat tiga orang murid lelaki, iaitu Saiful, Jiva dan Hanif sedang membuat persiapan untuk pertandingan. Ketiga-tiga mereka mengenakan pakaian kebangsaan yang seragam, iaitu baju Melayu berwarna hijau. Seterusnya, untuk membina kerangka karangan bagi isi pertama, kamu juga boleh merujuk kepada kerangka karangan yang diberikan di dalam buku teks muka surat 65. Okey, jadi seperti mana yang telah cikgu nyatakan tadi, terdapat tiga orang murid di dalam gambar yang sedang membuat persiapan. Mereka merupakan murid-murid tahun 3 Angsana. Oleh itu, untuk kerangka karangan bagi isi yang pertama, kita boleh katakan bahawa murid-murid tahun 3 Angsana sibuk membuat persiapan untuk pertandingan kuaya. Seterusnya, untuk ayat yang kedua pula, disebabkan terdapat tiga orang murid di dalam gambar, jadi kita akan gunakan kata ganti nama diri mereka bagi mewakili ketiga-tiga murid tersebut. Oleh itu, untuk ayat lengkap kedua bagi isi pertama karangan ini ialah mereka memakai pakaian kebangsaan berwarna hijau. Di sini juga kita boleh lihat penggunaan teknik S, K, O, P untuk membina ayat, di mana S ialah mereka, K memakai, O pakaian kebangsaan, manakala P pula ialah berwarna hijau. Baik, mari kita teruskan lagi perbincangan kita dengan melihat gambar bersiri yang kedua di muka surat 64. Gambar siri yang kedua menunjukkan seorang murid lelaki
iaitu Jiwan yang tertinggal sampingnya di rumah. Dia berasa risau. Bagi membina ayat untuk kerangka karangan isi kedua, sekali lagi kita boleh menggunakan teknik skop, iaitu S ialah jiwa, K tertinggal, O samping dan B di rumah. Jadi ayatnya ialah jiwa tertinggal samping di rumah. Baik, bagi ayat yang kedua pula iaitu risau, kita akan menggunakan kata ganti nama diri kedua iaitu dia untuk menggantikan penggunaan nama jiwa. Ayat yang kedua pula ialah dia berasa amat risau. Baik. Sekarang mari kita teruskan perbincangan kita dengan melihat pula gambar bersiri yang ketiga. Baik. Di sini kita boleh lihat sebagai seorang kawan yang baik dan mengambil berat terhadap kawan-kawannya yang lain, Saiful berasa kasihan melihat keadaan Jiwa. Bagi melengkapkan kerangka karangan ini, sekali lagi kita akan menggunakan teknik skop atau SKOP yang telah cikgu terangkan tadi. Baik. Selain daripada itu, kita juga akan menggunakan bantuan perkataan yang telah diberikan di dalam gambar, iaitu berikan samping dan gunakan selendang. Baik, kita teruskan. Seperti mana yang telah cikgu terangkan tadi, SKOP, di mana S ialah siapa, K ialah kata kerja, O ialah objek dan P ialah perluasan. Baik, kita tengok satu-satu. Bagi ayat yang pertama, S ialah untuk siapa? Saiful. K memberikan. O sampingnya. Dan P kepada Jiwa. Jadi ayatnya di sini ialah Saiful memberikan sampingnya kepada Jiwa. Baik, kita teruskan lagi dengan ayat yang kedua, iaitu guna selendang, di mana S Saiful, K akan menggunakan, O selendang, P sebagai ganti samping. Oleh itu, ayatnya yang lengkap ialah Saiful akan menggunakan selendang sebagai ganti samping. Baiklah, kita akan teruskan lagi perbincangan kita dengan melihat gambar bersiri yang keempat di muka surat 64. Bahagian ini merupakan bahagian penutup bagi karangan kita. Baik, berdasarkan gambar, kita dapat lihat murid-murid tahun 3 Angsana sedang membuat persembahan dalam pertandingan kuaya. Baik, di sini terdapat beberapa perkataan yang boleh membantu kamu untuk membina ayat bagi perenggan penutup, iaitu dengan semangatnya dan bangga. Untuk ayat pertama, kita gunakan kata ganti nama diri ketiga iaitu mereka bagi mewakili murid-murid tahun 3 Angsana. Oleh itu, ayatnya ialah
Mereka menyanyikan lagu dengan semangatnya. Bagi ayat yang kedua pula, kita juga akan menggunakan kata ganti nama diri mereka dengan penambahan perkataan kata penguat sangat, menjadikan ayatnya, mereka sangat bangga kerana dapat membuat persembahan. Baiklah, seterusnya mari kita lihat pula contoh karangan di muka surat 65. Di sini kamu boleh lihat kerangka karangan yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Baik, mari kita baca karangan ini bersama-sama. Sekolah Kebangsaan Gemilang mengadakan sambutan Hari Kebangsaan. Murid-murid tahun 3 angsana yang terdiri daripada pelbagai kaum menyertai persembahan kuaya. Murid-murid tahun 3 angsana sibuk membuat persiapan. Mereka saling membantu rakan-rakan yang lain tanpa mengira kaum. Mereka memakai pakaian kebangsaan. Murid lelaki memakai baju Melayu dan murid perempuan pula memakai baju kurung. Jiwa membuka beg. Dia hendak mengambil sampingnya. Tiba-tiba, muka Jiwa berubah. Jiwa tertinggal samping di rumah. Jiwa amat risau kerana dia akan menjejaskan persembahan kumpulannya. Bagi perenggan keempat pula, kita boleh mulakan dengan bercerita tentang apakah yang berlaku setelah Saiful mengetahui apakah masalah yang dihadapi oleh Jiwa. Seperti mana yang telah kita bincangkan berkaitan dengan gambar bersiri yang ketiga tadi, sebagai seorang kawan yang baik dan mengambil berat terhadap kawan-kawannya yang lain, Saiful berasa kasihan melihat keadaan Jiwa. Oleh itu, kita mungkin boleh mulakan ayat untuk perenggan ketiga dengan Saiful berasa kasihan kepada Jiwa. Lalu Saiful memberikan sampingnya kepada Jiwa. Baik, walau bagaimanapun, penggunaan nama Saiful yang muncul dua kali di dalam ayat yang sama menjadikan ianya amat janggal dan tidak sesuai. Oleh itu, kita akan gantikannya dengan penggunaan kata ganti nama diri dia bagi menggantikan Saiful, menjadikan ayatnya berbunyi, dia memberikan sampingnya kepada Jiwa. Saiful akan menggunakan selendang sebagai ganti. Baik, itu adalah perenggan keempat yang lengkap. Okey, yang juga merupakan isi karangan ketiga kita. Baik, seterusnya kita teruskan pembacaan. Giliran kumpulan kuaya kelas 3 angsana telah tiba. Mereka menaiki pentas dengan tertibnya. Kumpulan tersebut menyanyikan lagu dengan semangatnya. Mereka sangat bangga kerana dapat membuat persembahan. Baiklah, cikgu harap agar kamu semua dapat dan faham apa yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Seterusnya, untuk menguji kefahaman kamu, kamu boleh cuba membuat latihan dalam buku latihan aktiviti muka surat 71. Baiklah, setakat ini sahaja perkongsian cikgu untuk kali ini. Cikgu harap apa yang telah cikgu sampaikan dapat kamu fahami dan gunakannya untuk aktiviti pembelajaran kamu seterusnya. Jangan lupa kongsikan apa yang cikgu sampaikan ini dengan kawan-kawan yang lain ya, supaya kawan-kawan yang lain akan dapat manfaat daripada perkongsian tersebut. Baik, sehingga kita jumpa lagi. Salam sayang dari cikgu dan jaga diri, jaga adab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Like, share dan subscribe channel ini untuk belajar lebih banyak lagi topik yang menarik. Jumpa lagi di video yang akan datang.